Hello, good morning, eh? Raju. Yeah, Kada Hari. This is Nani. The year you know, because of the business, sir. Subject you know, Leon. Ela the Kiban, sir. Sir, I dig you back as soon as I got to get the help. But Kiban teleporter. Yeah, Nani, so subject in the body of Nani, sir. Kira, mudar lagu. Kau ti resko? Pecah. Ibu kau cuti redo juga ni kan? Pecah di. Kira ni? Kira school percaya? Kau ti kelas? 6-4. Kau mau tipe kau je? Jangan tipe kau. Itu dah asli tipe kau sila. Benti Biko? Kau ni tipsa? Kena pocket money lagi. Ia pergi sekolah dinsa. Aha. Amat je, bos tu bayar na. Amal, mereka amal dinsa. Amal ni tipu dinsa. Bani amal sengaja dinsa. Kau tu bayar. Aja? Amal ni tipu dinsa. Bani amal sengaja dinsa. Kau tu bayar. Jadi. Kau amal sengaja dinsa. Kau kau arti? Kau pasti, kau yang pasti ni di kerajaan aku. Jadi seni jam, motor jam jadi macam tu. Kenapa? Oh, macam jam jadi macam tu. Ya, kau tu rasa, ya, orang dua juta rinda, cahaya, dosa apa? Bajar macam ini kiri kiri sepatu juta aku. Dosa rasa, kau ni ada 500 macam, 1, 2, 3, 4, 5, 6 macam tu anda. ये बिक्री बाय ये बिक्री बाय था बंजे बिक्री बाय ना बंजे सब बिक्री बाय नहीं हाँ सब बिक्री खुशी होने चाह क्यों उधर ना खुशी कौन खुशी लगता बिक्री बाय नहीं कौन तीन सब पे टोटल बाय नहीं कौन तीन चाह सापे का 600 650 थी और तो आवाज़ कोई एक तो दो तो तीन तो सत्ता पांच छह 650 क्या नहीं आज डिस्काउंट है ना नहीं ना किना रात नहीं करेंगे नुक्कड़ सोने रात नहीं करेंगे नुक्कड़ सोने क्या नहीं Cara, kena kena tipe ko. Nombor apa? Nombor apa? Nombor apa? Hajar. Jaksa. Hajar. Tuh phone ko mana tu? 8145. 145. Asapa kini jadi discount kat ikan ni? Discount 5 rupiah. Berapa rupiah? Asapa kini dia ni? Asapa kini dia discount mana 5 rupiah? Hah. लो पैक करा। डले? डले बिगिन जान फिर यही। जलाते हैं ना? ओ बिगिन जाने यो इससे क्या क्या चल ये बिचारा निकले उसमें परसानी तो नीचा डे रस का बने का या आई लेवल क्या नीचा डे सुकून परसा गुन गुन दस्ते अंचा चौथा बोली परसी जाए यो सीजन ना होगा बिगिन में। Kita dah lalu ni, lalu terus. Ada asyik cipta, boy. Bisa lock dulu, anta bicara anta. Abai? Ya, thodeh, thodeh no. Dina ni, jadi sudah pun. Panas tak boleh lagi, anta. Jam tu. Biar sih, kalau mana ni, 200 ribu macam thodeh, dia kat sini. Dina mana? Ya, tu bikin sampai bisnis lagi ni, ay. Bikin mana? Kau tu kau tu jangan macam.
तर कति दिन छ कति दिन छ त्यही जान्छु म कति दिन सबै लग्यो भने तै के गर्नु यत्रो तितो हुन्छ फेरि है हुन्छ नि त्यो उसिनेर हुन्छ ह्याप्पी खुसी छौ भनेको के छैन खुसी ह्याप्पी के गर्छ पैसाले के गर्छ अन्त ल नानीलाई किनिदिएको मैले ल यस्तो दाम सब्जी राख्नु ल म किनिदिन्छु हुन्छ त हातमै ल बधाई छ हातमै ल कति छ पैसा देखाऊ त कति भइहाल्छ सामान ल सके होइन अब अब सके होइन खुसी भयो खुसी भयो यता ह्याप्पी